Ah, tunggu Ustaz Irfan. Oh, MI mana banyak tu? Atuh dah. Aha. Oh. Nanti lo. Nanti. Ah, kita dari mana? Ada MI dah. Nanti MI nanti tunggu Irfan nanti masuk kali apa ya. Tuh sekali. Nih bawah nih, Pak Musa. Lek ni lek pek oke tino. Aki ki tu kok tino tu kok kali nung hati. Maaf ini mama le lagi. Nanyo dia nak oki jalan tak le. Nek kita ki kok ni hayater. Nak kat sini. Apa dia ke mana sana itu? Pampan hati mana nih? Ah sini kak. Nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mamnu'ah. Khalas.